Iya, kok amak dicari itu. Aduh. Aduh sayang ya ke bapak nih. Aduh, kini cium mata menduduk-dudukan. Haji. Aduh, nyemburu aku. Apa jangan minyak telon ben tak minyak anu kah? Minyak kayu putih. Panas. Kok ben kulit nak anu pun-pun ini. Haji. Aduh. Ini buru aduh. Punya lima tiup nih aku lagi nyebak nih. Tiga tiup. Ini gudang. Itu tempat sendok ini kayaknya. Sini. Waduh. Kalau si gede-gede. Pergi ambil pisau, Bapak. Pergi ambil pisau. Apa nak apa? Dadah.